Selamat datang ke Poknik Channel. Okey, kali ni misi memancing ala kampung. Okey. Kita meredah dalam dalam kawasan kampung orang ataupun kawasan Felda. Jadi Pok bawa anak-anak dengan anak saudara, ha, semua ada sini. Okey. Dalam kereta lagi Iman dengan Pok Nik. Jadi itulah, kita follow je Pok Nik kat mana dia nak bawa kita ni. Hari ni kawasan Bera, Bera Pahang. Tak tahulah kampung apa Pok Nik bawa ni, tapi berkawasan dengan berdekatan dengan kawasan Triang, Triang Bera. Jadi misi kali ni ialah memancing di desa orang. Yeah. Okay, stay tune on Poknik Channel terbaik. Okay, kita dah sampai kawasan pok mancing kita kali ni. Okay, ramai, nampak ramai orang-orang kampung sedang mancing. Okay, air pun surut. Tengok Pok Nik nak pergi pok mana. Alright. Okay. Stay tuned on Pok Nik Channel terbaik. Okay. Banyak orang tahan buka melintang, nampak tu. Jadi tak ada ruang untuk memancing. Oh, sini okey je ni, pok ni cantik. Pok ni cantik, pok ni cantik. Okey, okey. InsyaAllah Pok Nik dah jumpa satu pok yang agak menarik. Jadi pok nak tengok dulu, tengok dulu. Mana, turun dulu. Pantau jap eh. Pantau kawasan ni, tunggu dulu jap. Nak turun? Tunggu jap. Tunggu pintu. Tapi ada orang tahan buka situ. Pan, sana banyak nampak ikan ni. Ha? Yalah, sini banyak sini, tapi banyak. Banyak nimbu. Tu ada tahan buka sini sikit. Atas ada tu. Banyak nimbu. Dalam ni ada. Tak masalah kan. Ha, sini. Okey. Anak semua. Eh, kat mana kita ni? Okay. Kali ni Pok Nik bawa anak-anak untuk merasai pengalaman memancing bersama Pok Nik. Okay, Pok Nik. Pok Nik, kat mana kita ni Pok Nik? Sungai Candong. Oh, Candong eh, Sungai Candong di area Triang Bera eh. Right. Nanti kita tengok hasil kita kumpau atau tidak kumpau. Stay tuned on Pok Nik Channel terbaik. Ya, tengok hasil ah. Puyuh mandu. Besar ikan puyuh dia. Alright, stay tuned on. Tak, kalau ada pecah ambil puyuh. Ambil puyuh balik, kalau puyuh dalam. Puan letak, kan? Ambil gambar. Ya. Masuklah ni, masuk. Ambil gambar, bang. Ya. Okey, Pok Nik, macam mana Pok Nik? Okey, hari ni kita tunjuk hasilkan air kita. AJ tak percaya. Ha. Ni, di Sungai Mongkok ni, AJ. Banyak. Eh, ya. Pusing sikit. Allah. Oh, kilo kan? Dalam 10, 8 atau 10 kilo. Berat. Okey. Tu AJ, lain kaya marilah. Okey, acuk marilah kan? Duk tidur rumah mana, duk boleh ikat. Jangan. Okey, okey. Main-main AJ. AJ. Mari daripada duduk rumah gitu je ni. Ya. Okey. Stay tuned. On Pok Nik Channel. Terbaik. Ya. Aku lama tak jumpa ikan puyuh sana.